Baik kawan, saya akan mengajar ke kawan cara membuat slime. Ni slime nya. Sebenarnya banyak. Okey. Kembali lagi ke channel saya. Saya akan menggunakan pinggan nombor 1. Nombor 2 pinggan gula. Dan ni cuba tengok dulu Tengok dulu, takut tak jelas. Tengok dulu. Nombor 3 pengaduk. Pengaduk saya gunakan ni pen punya bawah dia. Ketiga saya akan gunakan ni kapas sikit. Tengok tu kalau saya guna. Yang keempat active slime activate apa entah slime ACT Borax. Okey, yang pertama kita akan menggunakan ni daun. Kedua kita akan meletakkan ACT Borax. Kita kacau. Ini akan jadi macam ni. Kemudian kita meletakkan lagi sikit. Kacau sampai sebati dah rata ni dia akan jadi macam ni. Seperti ini dia akan jadi slime glue. Dia akan menjadikan macam ini
Okey, dia kena baca tau sebati. Macam ni. Sorry bising sebab kakak saya. Dia kena kacau sepati sikit. Kita nak kena dekat-dekat. Kita letakkan ni satu lagi. Sikit saja. Jangan letak banyak ni pengaduk. Okay, nanti kita akan ambil dia. Dia agak licin sikit Kita letak sini. Tarik ini. Ini. Saya sekolah SMK PLZ Pelabuhan Kelang. Kalau siapa nak jumpa saya, kena layari, tonton di bawah, komen sampai bercepat. Saya akan menjumpa dia dan meletakkan nombor telefon di bawah. Komen dia letakkan di komen Kalau Islam at City Borex ni saya beli dekat Instagram. Nama Little Sugar Sengkang Story. Gam ni baru macam ni je. Gam ni baru RM9.50. Yang ni 170. Bukan. Ni saya beli banyak, 30 lebih. Saya kalau 2 36, kalau 3 40, 48. Okey. Nama ke saya ni. Tak potong tu ya dah. Saya akan meletakkan sedikit saja. Saya tak nak banyak.
Pandai dah kena kira dulu ni. Kita tutup balik. Kita akan keringkan pinggan ni cepat mungkin sebab saya nak pergi tolong mak saya kerja tu, kerja cuci pinggan tu. So tidak okay, so kita layari YouTube video YouTube nama Nang Amira. Video ni disyorkan kepada anda. Bye. Muah.